Menurut sumber, Chong Wei dikatakan dikesan mengambil bahan larangan terbabit ketika menyertai kejuaraan badminton dunia di Copenhagen, Denmark, Ogos tahun ini. Positif dalam sampel A, nasib Chong Wei akan diketahui selepas sampel B dianalisis. Jika segala-galanya tidak berpihak kepada Chong Wei, atlet yang kerap mengharumkan nama negara di pentas antarabangsa itu boleh digantung sekurang-kurangnya selama 2 tahun. Apa yang jelas, bahan terbabit bukanlah bertujuan untuk perangsang prestasi, tetapi difahamkan mungkin digunakan Chong Wei untuk pemulihan kecederaannya. Mungkin juga tanpa disedari oleh pasukan perubatan negara yang memantau kecederaan Chong Wei, bahan terbabit tersenarai sebagai bahan larangan. Atlet kelahiran Pulau Pinang yang menjejak usia 32 tahun hari ini sememangnya kerap dilanda kecederaan yang menyaksikan beliau menarik diri pada saat akhir pada sukan Commonwealth di Glasgow, Scotland Julai lalu. Dan kami akan cuba mendapatkan reaksi Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin mengenai kegagalan Chong Wei melepasi ujian dada itu.